Dalam kategori sukan, beberapa jenis sukan dan rekreasi akan dibuka semula dengan pematuhan kepada SOP. Ini termasuklah latihan persediaan pasukan permainan sukan, aktiviti sukan yang tidak melibatkan sentuhan badan seperti bowling, badminton, memanah, menembak dan lain-lain lagi. Aktiviti berkumpulan di luar seperti kayuhan basikal dan konvoi motosikal juga dibenarkan. Yang masih tidak dibenarkan ialah pertandingan sukan atau permainan yang melibatkan perhimpunan penyokong atau penonton yang ramai seperti di stadium, sukan renang dan kolam renang awam dan sukan bersentuhan seperti rugby, gusti, tinju, bola sepak, bola keranjang dan hoki. Dan sukan kontak ini bukan sahaja menggambarkan aktiviti sukan. Ia juga melibatkan perniagaan yang mengajar kelas sukan ini. Ini termasuk Leverage Brazilian Jiu-Jitsu yang ditubuhkan pada 2009 untuk kelas Brazilian Jiu-Jitsu secara individu atau berkumpulan. Leverage BJJ juga mengajar kelas mempertahankan diri. Dan untuk mengulas, kita bersama Ketua Jurulatih Leverage Brazilian Jiu-Jitsu, Aaron Goh. Aaron, bagaimanakah ini beri kesan kepada perniagaan Aaron? Dan juga apakah tempoh ini juga memberikan ketidaktentuan kepada perniagaan contact sport? Okay, I try my best to answer in a mix of English and Malay. Is that okay? Boleh, Aaron, teruskan. Yeah, so I think kita boleh bersetuju bahawa situasi ini memang situasi yang unik. You know, tak ada siapa yang akan sangka we work up to this point whereby contact sports are not allowed. But such is the situation, and as a business owner, I'm happy to support the government simply because kalau kita pergi mana-mana pun, one of the main SOP is social distancing. So unfortunately, dalam kategori contact sport ni, kita nak social distance memang susah lah. So as a business owner, I have to adapt. So does not mean that I have to close the gym. I just have to adapt and I have to change the program. So I bagi contoh macam boxing. Yes, you tak boleh buat sparring, tapi you boleh buat footwork, you boleh buat shadow work, you boleh hit the bat. Kan? So jiu-jitsu is the same. We can do solo, we can do solo exercise, we can do everything we can to keep the body fit so that when the government announces that contact sport is allowed, we can get back to it. Dan adakah wujud peluang baru seperti contohnya mengajar atas talian ataupun inovasi lain untuk memastikan bahawa sukan dan juga perniagaan ini tidak seperti Aaron katakan tu tidak fit selepas ini? Okay, yes, definitely. One of the ways to adapt is definitely online. Tapi I rasa online will never replace actual physical training lah. You know, so for now, what I support my members with is with online solo training, and I look forward to welcoming them back for actual physical training when the government allows. Dan bagaimanakah kesannya PKP dan juga PKPB, PKPP ini kepada perniagaan Aaron? Adakah Aaron, apakah kesannya kepada mereka, tenaga pengajar di Leverage BJJ? That's a good question. Thankfully, I have always been a minimalist. So I think sebagai seorang business owner, I memang, you know, it's pretty much a one-man show. Mesti I memang ada kawan kena yang tolong, tapi pretty much I'm a one-man show. So it has not been too tough for the business because I don't have like 5 or 10 employees. So as long as I can pay the rent, you know, I boleh bayar sewa, the business will be okay, and you just have to adapt, you know. You really have to be versatile, you really have to learn to adapt. Dan terakhir sekali, bagaimana Aaron melihat kepada pakej prihatin dan juga penjana? Adakah Aaron mendapat manfaat, Leverage BJJ mendapat manfaat, dan juga rakan-rakan Aaron di luar sana yang juga mengoperasikan perniagaan yang sama mendapat manfaat daripada pakej prihatin dan juga penjana tersebut? Unfortunately, if you look at the pakej prihatin untuk gym dan sukan kontak sport ni memang kurang lah, which is unfortunate, you know. So at the moment, I don't really have any comment simply because I did not notice that there was anything that was relevant
and that is meant to assist gyms in the contact sports business environment. Dan seterusnya bagaimana selepas tempoh PKPP dan juga COVID ini, apakah yang Aaron lihat masa depan untuk sukan? Kerana kita tahu Aaron juga bertanding ya untuk sukan kontak sport ini. So in life, nothing is permanent. Situasi ini pun takkan kekal selamanya. So kita cuma kena bersabar, work with the government, and once this thing is over, nothing will be the same. Kalau orang, like if people think that things will be the same, they are very wrong. As a gym, I already have listed out SOPs. I already have plans how to operate the gym and maintain safety and in compliance with whatever the government designates. You know, so moving forward, it won't be the same, but I'm happy to cooperate and I'm happy to adapt. Terima kasih Ketua Jurulatih Leverage Brazilian Jiu-Jitsu Leverage BJJ Aaron Koh membincangkan bersama kita berkenaan dengan tempoh PKPP dan juga kenyataan Perdana Menteri sebentar tadi tentang kontak sport masih lagi tidak boleh dibuka. Hantarkan pandangan dan juga pendapat anda kepada kami di astroawani.com. Saya Rizal Zulkifli, ini Niaga Awani, salam hormat.